Sebab itu kita kongsikan lebih dahulu inovasi teknologi ini berasal daripada Korea, yang mana ini menggunakan oksigen bagi mengatasi masalah kulit. Kita saksikan. Kebanyakan wanita mahu kelihatan cantik dan memiliki kulit luaran serta dalaman yang sihat. Pelbagai rawatan ditawarkan di pasaran, namun tidak semua bersesuaian dengan kulit muka setiap individu. Dengan teknologi mesin Face Skin Analyzer dari Korea, kulit individu akan dilihat sedalam 3 lapisan derma bagi mengenal pasti jenis dan masalah kulit agar rawatan yang bersesuaian dapat dilakukan. Skin analysis ni, kita boleh melihat beberapa masalah yang kita, yang selalu dihadapi oleh pelanggan, iaitu pori-pori, kedutan, pigmentasi muka dan juga kecerahan kulit. Daripada keempat-empat kategori ini, kita boleh kenal pasti apakah masalah yang paling teruk pada muka pelanggan dan kita boleh rancangkan rawatan yang sesuai berdasarkan masalah tersebut. Terbaru, rawatan yang boleh dilakukan bagi mengurangkan pigmentasi dan masalah jerawat adalah dengan menggunakan teknik oksikrayo. Inovasi ini merupakan satu instrumen yang menggunakan bahan khas oksigen aktif untuk kecantikan. Oksikrayo iaitu semburan oksigen 100% ke dalam kulit muka untuk menyelesaikan masalah kulit yang kering dan juga pigmentasi. Di mana oksikrayo ni dia menggabungkan 100% oksigen dan juga ion mineral serum untuk pemutihan kulit. Okey, kimia bahan kimia yang digunakan hanyalah sangat selamat dan tidak menggunakan teknik suntikan. Penggunaan oksigen tulen membolehkan lapisan kulit menyerap oksigen yang mencukupi untuk meningkatkan daya hidup kulit, menentang penuaan, meningkatkan imuniti dan menggalakkan penghasilan kolagen. Tang saya datang cek muka, masa tu kulit saya hydrating. Okey, ada jeragat apa. So tadi pun lepas buat oksikrayo, so sekarang kulit saya pun dah okey. Alhamdulillah, semua okey. Basically tadi doktor cakap kulit saya agak berminyak. Okey, so lepas buat tadi carbon peel tu, dia rasa lebih fresh and muka pun macam lift up sikit. Dan nampak kering lah. Dah tak ada minyak sangat lah. Dan itu ia boleh mengawal keseimbangan nilai pH kulit untuk membantu mengekalkan kesegaran dan seterusnya membuatkan kulit lebih sihat. Oksikrayo merupakan inovasi teknologi yang sepenuhnya dari Korea dan kini rakyat Malaysia yang mementingkan kecantikan boleh mencuba terapi ini dengan rundingan daripada pakar estetik. Kesihatan kulit milik setiap individu. Pastikan anda memiliki kulit yang sihat dalaman dan luaran. Selamat